Tindakan orang ramai yang terlalu gairah untuk kongsikan video memasuki sempadan Thailand dengan mudah tanpa sebarang dokumen sah dengan hanya pengangkutan air sahaja membawa padah apabila tular video orang ramai diusir daripada memasuki Pekan Mundur. Dalam video tular tersebut, dilihat orang ramai kecewa kerana terpaksa pulang dengan tangan kosong sebab kawasan itu kini diawasi secara ketat oleh pihak berkuasa iaitu pihak polis dan pasukan gerakan UMNO. Dikatakan orang ramai akan ke Pasar Malam Munduk pada setiap hari Isnin bermula jam 4 petang. Menjengah ke ruangan komen, ramai netizen terhibur melihat orang ramai yang seperti kecewa disebabkan sikap segelintir individu yang suka kongsi semua perkara di media sosial sampai menyebarkan rahsia yang perlu disimpan selama ini. Nekang yuk.